Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, apa kabar teman-teman semuanya? Oke, jadi di video kali ini kita akan kembali melanjutkan membaca komik Kilat, komik Bobo Boy Galaxy musim kedua. Ini Monster Komik issue 22. Wow. Kilat dan Guru. Oke ya, jadi ya setelah Oke, saya rasa inilah waktunya ya buat kita membaca komik ini ya. Komik Bobo Boy Galaxy musim kedua isu ke-22. Judul Kilat dan Guru. Langsung saja kita buka. Langsung saja kita buka. Ya. Oke. Buka bungkusnya. Tada. Wah, oke, teman-teman. Langsung saja ya kita baca komiknya sama-sama. Oke, jadi ini dia ya komiknya. Isu 22 musim kedua. Judulnya Kilat dan Guru ya. Bagian belakang sinopsisnya. Setelah Pak Pato dan tentara robotnya berjaya ditewaskan, seluruh planet Baraju meraihkan penyatuan antara Puak Bara dan Salju buat julung kalinya. Keamanan yang dulu sekedar impian kini bertukar menjadi kenyataan. Namun, Pak Pato yang berjaya melarikan diri bersama logam kimilau perlu dijejak sebelum sesuatu yang lebih buruk berlaku, dan Feng menemui satu petunjuk penting yang bakal membawa superhero bumi ini ke sebuah planet dengan pergolakan cuaca yang ekstrim. Planet Gur-Latan. Ini gambarnya Bobo Boy dan Feng dan kakaknya. Oke. Ini kita belum tahu ini siapa ya teman-teman ya. Dan sebelumnya saya mohon maaf, ini cuaca agak mendung jadi gambarnya agak sedikit gelap. Oke, langsung saja. Woi, ada seragam baru ternyata mereka ini ya. Wah, seragamnya biru-biru teman-teman. Feng, Ying, Kuali masih sama, Boboyo sama. Oke, langsung saja. Wow, apa ini? Sepertinya mereka sedang menatap sebuah prestasi ya teman-teman ya. Prestasi apakah itu? Demi keamanan sejagat. Boy. Bara dan Salju akan bersatu. Ini tulisannya kayak tulisan ini lah ya. Apa tuh? Kaligrafi. Yeah. Wah. Dengan ini peperangan 100 tahun antara Puak Bara dan Salju telah berakhir. Hore katanya. Hidup Baraju. Hidup Yanari dan Gardu. Hehe, terbaik. Tunggu apa lagi? Masa untuk seperti biasa makan-makan. Yeah. Jamuan makan kedamaian. Tuan Yanari, Tuan Gardu, tahniah atas perdamaian Puak Bara dan Salju. Tak perlu bertuan-tuan dengan kami, Bobo Boy. Kalau tak kerana korang semua, mungkin kami akan berperang sampai bila-bila. Wah, tuh. Aku sangka akhirnya aku dapat merasai hidup yang aman. Terima kasih Bobo Boy, terima kasih semua. Sama-sama. Jadi inilah dia batu perjanjian Panglima Pirapi dan Mas Mawais.
Betul, batu ini tak akan dijumpai sampai bila-bila kalau bukan karena Feng Je. Feng Je, sebenarnya nama dia Feng Tok. Feng Tok pula. Wah, iyalah iyalah. Bukan, maksud saya layankan je lah. Layankan je lah, oh ya. Sebenarnya Tok memang pernah dengar pasal batu ni, tapi Tok ingat kabar angin je. Panglima Pirapi dan Mas Mawais memang dah berniat untuk satukan Baraju demi menantang ancaman Retaka. Malangnya mereka tidak sempat memberitahu puak mereka dan terkorbankan. Tambahan lagi, kedatangan Pak Pato telah menghalang cita-cita mereka. 100 tahun lamanya bara dan salju terperangkap dalam kancah peperangan. Aku syak Pak Pato sengaja tutup laluan ke arena bawah tanah tu supaya tak ada orang boleh tahu pasal tempat tu. Ini Rokiah. Rokiah nak ucap terima kasih sebab Roka sama-sama tolong kalahkan Pak Pato dan selamatkan planet kita. No problem. Rokiah, sebenarnya Rokiah tahu. What? Rokiah tahu, alamak malunya. Tapi kenapa sekarang baru Roka nak bagi tahu? Sebenarnya 10 tahun yang lalu Roka dah bersedia untuk meluahkan perasaan ni dekat Rokiah. Roka dan Rokiah forever. Hihihi. Adik Rokiah nak ajak abang pergi mana nih? Adik nak ajak abang teman pergi jalan-jalan je. Iya, kasihan si Rokanya. Rokiah ternyata sama ini dia ternyata, bukan sama si Roka. Iya, putus cinta adik abang. No, RR. Disebabkan kejadian itu, hati Roka hancur bercerai. Sebab itulah Roka lari ke planet Volcania untuk memulakan hidup baru. Batu yang Roka nampak dulu tuh, rupa dia macam ni ke? Gaps, inilah dia yang Roka nampak hari itu. Ini abang kandung Rokiah lah, nama dia Matrok. Matrok namanya. Piser bro, apa nih piser ini? Piser bro, pis apa pis ini? Pis kayaknya. Abang kandung Rokiah. Apa kamu nih? Selama ini kamu tak tahu dia ada abang. Pek. Maaf sebab Roka salah sangka selama ni. Tak apa, Rokiah oke je lah. Sebab Rokiah pun ada perasaan yang sama dekat Roka. Hihihi. Rokiah pun sama. Wuhuhu. Ada ceritain. Di waktu petang, benda ni sepian yang kau jumpa dari robot Pak Pato tu kan. Betul, ini adalah sel kuasa. Sel kuasa ternyata ini. Sel kuasa. Dan aku rasa trasnya diperbuat dari logam kemilau. Jadi inilah tujuan Pak Pato curi logam kemilau. Day, robot dia yang lain bukan pakai baterai pun, cuma robot penguasa elemental tu je kan. Itu yang aku risaukan. Lagi satu, teknologi sel kuasa ini cuma datang dari satu tempat je. Dan dari planet Gurlatan. Planet Gurlatan? Kau rasa Pak Pato buat robot-robot dia dekat situ? Boleh jadi juga. Maknanya Pak Pato mungkin lari ke Gurlatan semula. Kita kena laporkan pada komander planet itu mungkin dalam bahaya. Betul, ini dah jadi misi Tapops.
Dan aku tahu orang yang paling sesuai untuk siasat perkara ini. Jadi ini adalah sel kuasa ternyata ya. Ya. Sel kuasa ternyata. Sebulan telah berlalu. Oh, cepat banget. Planet Gurlatan. Bandar Setinggan sektor Pangkal Guru. Jangan lari Pak Pato, kau takkan boleh tangkap aku. Wih, sudah ada feng sini. Iya. Wih. Langsung dapat ya Pak Pato. Wih. Bukan feng nih. Lihat. Oh, ini bukan feng. Bukan kayak ini. Tendang tenaga jingga. Wih, siapa ini? Oh, bukan feng ini. Kok ada 2 orang? Wah, pedang tenaga jingga. Wih, pedang tenaga jingga. Bukan feng kayaknya, sama apa? Abangnya itu. Apa? Kena pedang dah. Libasan pedang tenaga. Rantai tenaga. Kalah apa patunya? Wah, langsung ada si Feng sini. Hei, jangan ingat kau boleh lari daripada aku. Mari, Peng. Masa untuk soal siasat penjahat nih. Baik, Kapten. Lepaskan aku. Bip bip. Invitation today. Alamak, kita dah lambat untuk ke persidangan hari ini ke. Kau pergilah, aku nak teruskan siasat di sini. Tapi kapten kan kita berdua dijemput sekali. Aku tahu, sampaikan saja salam aku kepada dia. Nah, ini berarti di planet ini Gurlatan ya. Sedangkan ini di planet Kuabak, Gua Kristal. Oh, terpisah berarti mereka nih. Planet Kuabak, Gua Kristal. Sekarang Boboiboy. Baik tuh. Kuasa elemental. Wih, beliung. Wais. Baik Boboiboy, sekarang coba fokus untuk pecahkan 1 kristal saja. Kuatnya angin dia. Wis. Boboiboynya ternyata berlatih di planet Kuabak ya. Tembakan. Duar. Wis, kenapa nih? Apa yang terjadi? Dia dah hilang kawalan. Bertenang Boboiboy, fokus. Wis, masih belum bisa dia kayaknya menguasai Boboiboy beliung ya. Belum bisa dia kayak menguasai beliung ini. Wah, ada bayangan sini Red Aka kayaknya. Dia masih dibayang-bayangi sama Red Aka nih beliung. Ocobot Tok Kasa. Gagal. Jangan risau Boboiboy, kami tak apa-apa. Maafkan saya tuh, saya masih tak mampu untuk kawal kuasa elemental tahap 3. Masih belum bisa dia menguasainya. Kuasa elemental tahap 3 ini. Tak apa, Boboiboy, waktu tok seusia dengan kamu dulu pun tok tak mampu nak kawal kuasa kristal tu. Sebab itulah gua ni jadi macam ni. Tapi tok teruskan berlatih juga sampailah tok boleh kawal. Tapi macam mana kalau saya tetap tak boleh kawal dan akhirnya jadi macam Retaka? Kamu dan Retaka tu mana sama? Seorang rambut pacak-pacak, seorang lagi pakai topi terbalik. Iya, alasannya. Seorang gunakan kuasa elemental untuk kepentingan diri sendiri, seorang lagi gunakan untuk melindungi galaksi. Tak sama kan?
Coba kamu ingat balik, apa tujuan kamu nak dapatkan kuasa tahap ketiga? Betul cakap tu, lambat laun juga mesti ada musuh yang lagi kuat dari saya dan saya kena bersedia supaya situasi macam retaka tak berulang lagi. Jadi saya mesti teruskan berlatih sampai boleh. Tak perlu kita tamatkan je sesi latihan kamu ni. Dah tiba masanya untuk kamu hadapi kuasa kamu yang sebenar. Jom, ikut tu. Masih belum bisa dia menguasai kuasa beliau kata. Wah, ini dia ni planet gulatan, kota Terawangan. Planet gulatan, kota Terawangan. Wih, keren ini. Wih, keren ya kotanya. Mantap nih, kota Terawangan ini keren. Dewan Persidangan. Wih, ini mirip ini nih, mirip rumah adat Thailand. Dewan Persidangan. Sudah ada di sini dia. Selamat datang ke persidangan PPB. Silakan masuk. Terima kasih. Seronoknya dapat jemputan ke persidangan macam ni. Hihi, betul. Itu Feng. Hai korang. Tolong aku Feng, tolong selamatkan aku. Kenapa dengan kau ni? Sebulan aku dengan dia orang kerja asyik belajar je. Aku tak tahan Feng, aku tak tahan. Gopal, berapa? 56 bagi 8. Puncak kuasa 81, 13, darab 13. Pusing dia. 7, 9, 169. Wah, kau dah boleh kira matematik tanpa guna kalkulator. Tapi bukan itu je, aku datang sini bukan sebab kena pasal bosannya. Oi, baju aku. Oh, bosan ye. Kalau nak baliklah. Tak ada siapapun yang paksa. Tapi kau tak dapatkan makan buffet yang dia orang sediakan nanti. Free pula tu. Buffet free. Ayo kita ke bilik persidangan. Kau ada makanan cepat ya. Nampak makanan terus bersemangat. Wih, bilik persidangan, kamar persidangan utama. Wah, wakil-wakil planet pun datang. Wih, tengok itu Tuan Guru Gaharum dan Raja Gusto dari planet Bayugan. Tokoroka pun ada, mesti dia wakil planet Baraju. Hai, tak habis-habis dengan Tokoroka dia tuh. Oke guys, hari ini kita nak berkenalan dengan pemerintah terbaru planet Windara. Maripos. Jadi Maripos sekarang. Bukan. Saya wakil tuanku Putri je. Dia tengah sibuk bina semula Windara. Tak sangka kita dijemput ke persidangan besar macam ni. Ada wakil-wakil dari planet dan komentar kokoci sekalian. Siapa yang jemput kita sebenarnya Feng? Dekat kad jemputan ni tak ada tulis pun. Lama betul kita tak jumpa Feng. Kirana. Oh betul tuh, memang dah lama sangat dah korang aku perkenalkan ini. Kirana, kawan lama Feng. Kirana. Kawan lama. Kau ada kawan selain kita orang? Kurang ajar ya. Aku dah kenal Kirana sejak kecil lagi. Masa dia dengan Kaizo belajar sama-sama di akademi. Kirana. Betul tuh, aku dah anggap Feng macam adik aku sendiri. Terima kasih sebab semua dah sudi penuhi jemputan aku. Jadi kau yang jemput kami ke persidangan ni. Kawan-kawan Feng, kawan aku juga. Hai Kirana, nama aku. Ya kan. Aku dengar kau berjaya hancurkan ratusan robot Pak Pato dengan kuasa manipulasi graviti kau. Hebat betul. Iya ke? Terima kasih.
Nih pula mesti jing cara kau selesaikan teka-teki piramid purba di kadar waktu memang bijak dan mengagumkan. Tak adalah, biasa-biasa aja. Hihi, dia puji aku. Dan Kopal, kuasa tukaran makanan kau banyak membantu Bobo Boy semasa dia tak dapat gunakan kuasa di kilang. Nubot, ada orang cool puji aku. Puji semuanya. Oh iya, sebut pasal Bobo Boy mana dia? Bobo Boy tak dapat datang, dia tengah latihan. Dia tengah jalani latihan di planet Kuabak. Aku teringin sangat nak berjumpa dengan dia. Tapi tak apalah. Dapat berjumpa dengan korang berempat pun dah cukup. Rasanya persidangan dah nak bermula. Jom. Jom. Kaizo pun tak dapat datang ke? Oh iya, dia sibuk sikit. Biasalah abang kau tuh. Jadi inilah tempat persembunyian kau selama ini. Kat bengkel ni lah Pak Pato reka dan pasang semua robot ciptakan Pak Pato. Tapi kau dah buat kesilapan besar bila balik ke sini semula sampai aku dapat jejak pergerakan kau. Tunggu situ, jangan cuba nak lari. Wah, licik Pak Pato ternyata. Kau ingat aku tak nampak? Kau ingat aku tak nampak ke? Kau nak buat apa? Ketahuan dia. Cus, klik. Wih, dah curignya. Berani betul kau. Pak Pato balik ke sini untuk siapkan ciptaan Pak Pato yang terakhir. Apakah itu? Ketak. Apakah benda apa tuh tadi? Apa ini? Apa yang kau dah buat? Semuanya dah terlambat. Kapten, kau takkan dapat berbuat apa-apa dah. Ketawanya gitu ya. Ketawanya gitu teman-teman. Di kamar persidangan. Oke. Selamat datang semua. Terima kasih sebab sudi hadir ke persidangan planet-planet bersatu. Kita akan mulakan dengan ucapan dari penganjur kita yang juga pemerintah planet Gurlatan, Putri Kirana. Putri planet Gurlatan, apa sal tak beritahu kita orang kawan kau tuh anak raja. Tak sempat. Terima kasih Komander Kokochi. Dan terima kasih juga kepada semua wakil delegasi. Seperti yang Anda tahu, PPB telah ditubuhkan 100 tahun lalu oleh 5 penguasa elemental. Termaksudlah Nenda saya sendiri, Maharani Satriantar. Matlamat utama PPB adalah untuk memastikan keamanan dan kesejahteraan sejagat di kalangan semua ahli. Kirana juga cucu kepada penguasa elemental Satriantar. Dah terlambat. Tapi pertumbuhan ini terbubar setelah mereka tewas di tangan Retaka Durjana. Dibunuh semua sama Retaka ya. Sedih semuanya. Dan sebab itu saya menjemput Anda semua ke persidangan ini untuk menyambung legasi mereka sebagai ahli-ahli PPB yang baru. Dengan penubuhan semula PPB, kita perlukan agenda yang baru. Untuk agenda yang pertama, saya cadangkan supaya Tapops dibubarkan. Apa? Tadi bubarkan Tapops. Biar betul kawan kau tuh Feng, Kirana katanya kan? Kirana bukan. Biar betul kawan kau tuh Feng, Kirana katanya kan gitu kan. Intonasinya gitu kan. Kirana gitu intonasinya. Apa yang Tuan Putri cakapkan nih? Kan Tapops yang lindungi planet-planet kita selama ini. Betul tuh, tanpa mereka planet Windara dan Baraju takkan mengecapi keamanan seperti sekarang.
Memang betul, Tapop dah banyak berjasa. Tapi kalau betul mereka mampu melindungi kita semua, takkan mereka biarkan saja planet Gurlatan diserang Retaka? Betul tak, Komander? Tapi Tuan Putri itu karena kami terlewat menerima laporan serang Retaka. Kalau tak, Tapops bukan pilihan utama untuk menjamin keselamatan kita semua. Betul kan kalau saya tersilap, tapi bukankah selama ini Bobo Boy dan kawan-kawan yang membantu kita semua? Merekalah yang melindungi kita dan kembalikan keamanan di planet-planet seperti Windara dan Baraju, bukannya Tapops. Betul juga ternyata. Naik perahu dayung sendiri, jadi apa cadangan Tuan Putri? Saya cadang kita semua bersatu dan tubuhkan. Bip. Cepat Feng, korang semua kena keluar dari situ. Apa nih? Apa ini? Apa benar nih? Hati-hati korang. Blush. Ada bom. Bom asap. Apakah? Apa dah jadi nih? Aku rasa kita kena serang Hendap. Hendap tuh diam-diam kayak. Mari Pops, semana wakil-wakil planet yang lain? Tak pasti, asap ini terlalu tebal. Kita kena cari dan selamatkan dia orang cepat. Hah? Wih, muncul lagi nih Pak Pato ini. Ada apa? Nah, siapa lagi nih? Hentakan gorila bayang. Dash. Jurus kipas libas. Ramainya. Komander, tak apa-apa ke? Rupa dia orang macam robot Pak Pato. Serahkan je pada kita orang. Tukaran biskuit rapuh. Hajar semuanya sama si Ayah dan Jing ini. Hancur semuanya kan. Cas. Dash. Kalau Jing tendangan ini ya. Kalau Ayah ini tinju ini. Dash. Keren ini. Jaga-jaga. Pedangnya. Swiss. Nampaknya Putri Kirana pun bukan calang-calang orangnya. Pang, Gopal, bawa yang lain ke seberang. Jembatan di sana lebih selamat untuk mereka. Ying, Yaya, tolong aku buka jalan untuk mereka. Baik. Wish, apa nih terlempar dia? Ada sesuatu dekat sana. Maripos dah pingsan. Tak mungkin, itu Satriantar. Bukan Satriantar, tapi hanya sebuah robot. Berarti ini kakeknya dia berarti ya, Satriantarnya. Zeus. Zas. Tendangan laju. Gak mempan. Mari Ying, masa untuk combo penamat. Baik. Wis, combo lagi dia. Terus dus. Jatuh lagi dia. Cepat, semua ke seberang jembatan. Aku kena hubungi Kaizo semula. Apakah? Bush. Dihajarnya. Sakitnya. Kirana. Ying dan Yaya dan dah pengsan, kita dah dikepung. Cuma kuasa halilintar saja yang mampu tandingi kelajuan robot tu sekarang. Maksudnya kita kena minta tolong Bobo Boy. Kita tak ada pilihan lain. Nasib Gurlatan, bukan, nasib seluruh galaksi berada di tangan Bobo Boy sekarang. Iya, tiba-tiba ada Papi Zola ini. Planet Kuabak. Ada Papi Zola. Udah lama gak muncul ya. Sedap betul lah masakan kamu nih, Kuali. Nom. Alamak, teringat pula masakan Dinda kebenaran.
Dinda, Kanda. Rindu masakan Dinda. Kalau Kapten Papa rindu, kenapa ikut datang sini? Bukan Kapten Papa dah bersara ke hari itu? Hai, memanglah dah bersara, tapi kalau boleh kebenaran nak sertai satu misi terakhir dengan anak murid kebenaran. Lepas-lepas ni dah tak dapat jumpa dah. Aduh, makin sedih lah pula. Oh, macam tu. Macam tu lah. Tapi yang kebenaran nak tahu sekarang. Sejak bila ada pokok sebesar alam ni dekat sini? Oh, ini pokok wakwat. Dulu kita orang tanam pokok ni dekat Tapop Siu. Tapi sebab dia terlampau besar, jadi kami pindahkan dan tanam dekat sini pula. Harapnya kuasa Tok Kasa ni lah selamatlah. Harapnya rumah Tok Kasa ni selamatlah. Rumah Tok Kasa ini selamatlah. Jangan risau, pokok wakwat akan membesar lagi sebab dia dah berbuah. Dah berbuah? Mana? Oh, pocot. Buah wakwat. Ini ke? Buahnya macam sedap je. Jangan Kapten, buah ini untuk Bobo Boy je. Mau dimakan ya. Tu pun dia. Bobo Boy, buah wakwat ada kat tangan aku. Dah gugur dah. Macam mana tok tahu hebat betul. Orang hebat macam tok memang boleh rasa. Gaharum kata buah wakwat akan keluarkan segala kuasa terpendam dari diri kamu. Mungkin dengan cara ini saja kamu boleh belajar cara mengawalnya. Dah, makan cepat. Betul Boboiboy, kita orang percaya yang kau mesti boleh. Kalau tenung je sampai bila nak habis buah tu. Baiklah, mau dimakannya adalah bip. Tolong Boboiboy, kita orang dalam bahaya. Gopal, ya nggak tadi dia makan buahnya. Nggak jadi dah Boboiboy. Cuma ini menarik ya, tiba-tiba di isu ke-22 ini tiba-tiba muncul lah Papi Zola ya. Jadi Papi Zola ini muncul cuma di isu pertama dan nomor 22 ini. Tumben dia dimunculkan kembali. Sneak peek isu 23. Itu Satriantar. Wih. Oke, jadi itu dia ya. Kita setelah membaca ya komik Boboiboy Galaxy musim kedua isu ke-22 ya. Jadi hal yang mengejutkan di sini ternyata Papi Zola itu masih ada ya. Jadi dia muncul di episode pertama dulu, yaitu kembali beraksi sekali, habis itu hilang, dan di episode 22 ini dia dimunculkan kembali gitu ya. Kita tidak tahu apa tujuan dari Monster ya, memunculkan Papi Zola kembali. Oke, jadi sekian dulu video saya mengenai membaca komik Boboiboy Galaxy musim kedua isu ke-22. Sampai jumpa di video-video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.